Bursa Malaysia didagangkan lebih baik sehingga 10.26 pagi tadi. Penanda aras utama indeks kursi Bursa Malaysia FBMKLCI naik 7.22 mata kepada 1,680.29. Antara saham aktif Top Globe naik 0.03 sen kepada 0.175 sen. HSI susut 0.035 sen kepada 0.565 sen. Saham yang mencatat keuntungan tertinggi FNN mencatat 38.060 naik sebanyak 0.360 sen dan Top Globe meningkat kepada RM9,410 menokok sebanyak 0.280 sen.